kalau kita nak piduk buka rahsia aib tentang suami kita ni, tak boleh. Tambah isteri kita pun tak boleh. Dia kata, aku lama duk menikah dengan lelaki aku, kan boleh lena awak menguruh lebih pada kapal Islam. Tak boleh lah, malu lagi dia. Sebab tu kadang-kadang kita duka cita lah, saya sebut sikit. Bukan semua lah, sehari saya bila saya sebut ni ramai orang marah. Tapi saya nak sebut sikit. Kadang-kadang tuan-tuan, kursus kahwin. Kursus kahwin ni sepatutnya dijadikan suatu platform, medium, program memberikan ilmu kepada pasangan yang nak kahwin. Bagi tahu cerita tentang apa perlu buat. Modul tu bagus dah. Pengisian tu bagus dah. Kursus kahwin ni. Kira kursus kahwin di Malaysia ni kira sakan lah. Hang ustaz ke, hang mufti ke apa ke, kalau nak kahwin, kena masuk kursus kahwin. Dia tak kira. Tok Imam pun kalau nak menikah, kena kursus kahwin. Macam mana dia buat main? Tapi dalam kursus kahwin ni kadang-kadang, dua hari sehari, lebih kepada bukan semua, lebih kepada lucah. Cerita-cerita loklak, cerita-cerita benda. Saya ingat mungkin ceramah tu pun tak ada konten, tak ada isi, kan? Gelak mai gelak tapi tak ada kesan. Sebab itu kita tengok bila bercerai, habis dia londeh. Sulak-sulak dalam pun tak tinggal, londeh habis. Aib. Sedangkan benda itu hanya boleh dibuka di hadapan qadi. Qadi yang boleh buka, qadi yang boleh dengar. Ni pasal apa hang nak minta fasakh ni? Ni saya nak cerita tuan-tuan, fasakh apa makna fasakh? Fasakh ialah pembubaran perkahwinan melalui kuasa qadi. Itu makna fasakh. Apabila satu orang isteri tu rasa dia dizalimi atau ada benda-benda yang berlaku pada diri dia, kalau suami tu enggan untuk menceraikan dia, dia boleh bawa kes dia ke mahkamah dan qadi, hakim ada kuasa untuk membubarkan perkahwinan tersebut. Itu nama dia fasakh. Membatalkan perkahwinan tu tanpa perlu persetujuan lelaki. Sebab itu di sesetengah negeri dia lepas daripada akad nikah dia buat ta'liq. Kan? Di sesetengah negeri dia buat ta'liq. Apa dia ta'liq tu? Dia suruh kita gantung. Sekiranya saya hilang 6 bulan tidak memberi nafkah zahir dan batin, tak dapat dikesan dan sebagainya, maka jatuhlah talak satu. Apabila si isteri ni pergi report dan didapati berlaku, jatuh talik tu, talak tu. Maksudnya banyak benda lah. Tapi bila kita nak pi buat benda ni, kita pi buat pada tempat yang betul. Pi cerita pada qadi, qadi dengar dan sebagainya, dia boleh lah. Tapi kalau kita nak pi duk buka rahsia aib tentang suami kita ni, tak boleh. Tambah isteri kita pun tak boleh. Dia kata, aku lama duk menikah dengan lelaki aku, kan boleh lena awak menguruh lebih pada kapal Islam. Tak boleh lah, malu lagi dia. Yang lelaki pula seronok cerita bini dia. Yang lebih buruk, sebahagian lelaki ni bila dia nak mengorat perempuan lain, dia akan perburuk bini dia. Yang ni tak bagus. Tak boleh, agama tak benarkan. Sebab itu sama-sama yang mengaji buat semua ni kena pesan ke anak-anak kita. Kalau ada apa masalah hangpa, laki bini hangpa jangan duk pergi cerita dekat orang. Rojok pada qadi, jumpa pihak yang berkuasa ataupun lantik satu orang yang dipercayai. Setengah ni tuan-tuan. Tak apalah, lain kali kita sebutlah. Malas saya nak cerita benda-benda ni, buang masa.